first kali aku nak cakap hello guys, welcome back to my channel Ashraf Oni-chan guys. So dalam video ni aku nak borak sikit tentang kenapa aku lesap dari dunia YouTube ni. So ceritanya macam ni, simple ya. So aku nak buat konten tapi telefon aku tak ada banyak storage. So tu je dia punya masalah guys. And so untuk yang kedua, aku nak sebenarnya dalam video ni aku just nak sambut anniversary YouTube aku, tapi tarikh dia dah limpas. So nak buat macam mana? Sebab waktu nak sambut masa tu storage telefon tak ada. So jadi sekarang ni baru boleh sambut sebab telefon ada sikit storage ni guys. So apapun aku nak cakap, thank you so much sebab subscribe channel aku. Ni anniversary sempena YouTube aku dah lepas 100 subscriber guys. So dah lupa lah ni anniversary ke berapa, sebab aku tengok tarikh masa tu berapa Oktober first account YouTube ni keluar dalam berapa Oktober dalam 2013 macam tu guys. So untuk anniversary kali ni aku dah sediakan satu play button khas stok aku. So ni dia. Play button 100 subscriber aku guys. So nampak tak? So alai, hujan pula. Okay, ambil headset. So ni adalah play button aku custom sendiri untuk 100 subscriber only tiba. Okay guys, so look at that. Ni aku tak ada berapa budget sangat nak buat play button ni. Just photo frame, kaca and kertas, lepas tu print, sudah. Dan jangan lupa, aku lupa pula edit. Okay guys, so tu je lah kalau korang nak aku buat konten apa next, boleh komen dekat bawah okay. So tu je lah Q&A pun belum buat tiba. So make sure jangan lupa subscribe, like and share channel aku supaya boleh limpas 200 subscriber guys. Sebab tak lama lagi 200 subscriber. Subscribe geng, aku nak sebelum tahun depan 200 subscriber. So aku nak 200 subscriber je geng. 200 So outro guys. 領域展開無料空所